Masak-masak bersama rakan. Hari ini rakan aja diorang buat kek tapak kuda giant. Supaya tak adalah korang nak berebut-berebut tapak kuda ustaz dekat TikTok tu. So kalau jadi, kita akan jual yang first ni. Apa diorang ni? Kalau jadi, memang jadi. Kita akan makan masak-masak. Kita jadi masak-masak bersama rakan. Masak ke? Yang masak apa tu? Dalam segmen masak apa tu? Masak ini kita nak membaking. So apa hari ini kita nak buat? Hari ini rakan nak ajar diorang. Mana? Kau macam-macam gantuk kau layangkan. Hari ni rakan nak ajar diorang buat kek tapak kuda giant. Giant juga? So hari ni rakan nak ajar diorang lah macam mana buat kek tapak kuda dengan cara yang sangat mudah, okay? So korang kat rumah pun korang boleh sama-sama menggunakan resipi ini sebab memang sangat-sangat simple. Betul. So sebab dia terlalu simple, Echan akan buat hari ni. So Echan akan serahkan kepada korang. Kan bersama rakan. Yes. So rakan dah yang buat. Bersama rakan. Rakan yang ajar. Ini kita masuk kelas baking rakan. Okay. Rakan yang ajar, okay? So rakan-rakan ajar kita, let's go. Yes. Okay. Yeah. So bahan-bahannya simple je, guys. Yes. Okay. So ini ialah cereal flakes. Yes. Kita ada ni, kalabau. Yes, ini yang mahal. White chocolate, yes. Kalabau. Lepas tu, kita ada serbuk matcha powder. So sekarang kita nak buat dulu dia punya ni lah. Matcha crunchy. Ni nanti kemudian. So ni untuk saya buat ke awak yang buat? Memang lah kalau itu. Ini untuk buat matcha crunchy yang nak dimasukkan dekat dalam tapak kuda tu lah. Feeling. Yes, betul. Dan juga minyak. Kau kata kenakan semua. Tak boleh ni bahan lain. Pening beruntun. Kalau korang tak ada minyak mengagum, minyak masak pun boleh ke rumah. Yo. Okay. So sekarang kita start. Masuk dalam ni? Ya. Gula cawan ni? Ya. Okey, letak last time berapa? Kita letakkan dulu white chocolate tu. Berapa banyak? Satu cup. Kau nak makan je! White chocolate kalibau. Kalau korang tak ada kalibau, korang nak yang murah, korang gunalah brand-brand murah. Macam sembukai je, dah habis dah. Okey. Sembukai lah. Dah habis dah. Tunggu sikit. Pertamaan, sepiji dulu tu tadi memang dah siap sembukai ni. Ya, saya memudahkan diorang sebab tak payah diorang nak timbang-timbang. Oh, terima kasih rakan. Yes, sebab tu saya cakap simple. Half minyak. Yes. Cawan. Rakan. Ya. Cakap stop rakan. Okay. Cuba masuk. Yes. Tuangkan ke dalam white chocolate, guys. Okay, so sekarang masuk microwave sekejap. Kena cairkan dia. Dia mestilah dicairkan. Okey, ini mudah. Go cerut. Sebab aku ambil yang ini lah. Sebab tu aku ambil yang ini, dia tak payah gerak. Mana budak yang tak boleh bangun tu? Hilang dah. Tiba-tiba boleh bangun pula. Ke mana dia pergi? So, kita dah gawakan dia cair. Mana student saya seorang lagi? Okey.
Lepas tu? So, masukkan dua sudu besar tu. Ni. Matcha. Matcha powder. Yes. Dua sudu besar. Sudu? Tu sudu juga. Cepat lagi. Tak boleh habis ke? Boleh. Lagi. Lagi. Dah. Satu. Cuma sama ke? Yang ajar aku diam ni kat lelaki aku. Lagi, lagi. Jadi, bisa lah. Okay. Dua sudu besar. Wajah, wajah pun dia. Yes. Okay. So, kau sampai rata. Apa ni memang macam-macam deh. Lagi tu. Tu ketul lagi tu. Sampai hilang ketul. So, sekarang guys, saya nak tunjukkan korang. Buat benda ni sangat mudah. Supaya tak adalah korang. Tapi aku tak kena mengecik sebab kalau aku ada kosong. Supaya tak adalah korang nak berebut-berebut tapak kuda ustaz dekat TikTok tu. Ini rakan berebut tapak kuda rakan. Tapak kuda rakan ni saya ajar. Kau nak ajar-ajar sedap ke tak sabar jadi dulu bawah je. Risaulah. Oh my god. Saya risau coklat tu bagi dia sejuk sebab dalam ni pun tak ambil. Apa? Sebab kalau panas dicampur dengan sirih nanti sirih tu tak crunchy. Satu. Dia jadi bengek. Itu sebabnya. Tunggu sejuk eh. Tunggu sejuk. Kau tak pastikan dia tak crunchy, nanti dia bengek. Pasal nak ulang ayat saya. Aku kan dia tengah belajar. Aku ni student yang kat depan. Depan, jadi aku tahu apa. Terus pada tujuh kita buat dia punya tapak kuda. Kek dia. Okey. A few moments later. Satu. Kan senang. Kalau dia tadi keluar kan. Kita ikut orang ajarlah tadi sudu. Tak tahu kan sudu sudah pula nak. Hei, melawanlah saya habis kena sudu ni. Sebab awak tak apa-apa pegang sudu. Aduh, buka kan. Tadi? Haa, dia tak. Tapi dah penat. Satu sempurna bawah. Okay, kan dengan bahan-bahan nak buat dia punya kek. Okay? Hai guys. Jangan lupa datang ke Big Food Festival pada 11 sampai 14 Januari ni bertempat di Stadium Sungai Besar Selangor. Ya. Dapatkan apa, Mri? Dapatkan Chicky Donut Cheese Tarik daripada Chicky Dot and banyak lagi makanan-makanan viral, minuman viral, aktiviti-aktiviti menarik yang ada kat sana. Yes guys, korang boleh tengok kat sini macam-macam lagi makanan best. Minuman best, nampak sangat-sangat sedap. Oh my god, yes. Lupa korang tak dapatkan. Korang boleh dapatkan daripada pukul 11 pagi sampai 12 tengah malam. Yes. So, jumpa kita orang dekat sana. See you guys there. Bahan-bahan nak buat kek dia ialah susu tepung. Lepas tu, gula icing sugar. Lepas tu, tepung yang tepung naik sendiri tu apa nama dia? Tepung kek. Self-rising. Icing. Tak self-raising. Tepung penaik. Yes, tepung yang ada penaik. Tepung penaik. Okay. Yeah. Kalau korang guna brand tu, korang gunalah yang tu. Tepung yang apa cake tu? Je lah yang blue kiss. Blue kiss, yes. Yeah. Okay. Lepas tu kita gunakan butter. Butter? Okay. Butter ni saya guna SES. SES, okay. SES. Hello, butter pedikia. Sebab butter kalau kita nak buat kek ke apa, nak sedap, kita kena guna benda-benda yang premium. Okay, kita ada telur. Kita coklat, Marco, vanilla essence. Vanilla essence bukan tempat tadi tau, tempat sini. Ya. Dan juga kita ada obalek. Okey. Obalek. Hai. So Encik dah siap dah cairkan butter. Sekarang kita perlukan 5 biji telur basuh. Mana? Jangan kata tolong aku. Sebab yang ini bukan, yang ini kena asingkan pakai telur kuning telur kan? Tak, basuh je. Situ je lah. Seronok tak? Go! Sebab orang kata orang mengandung kena banyak bergerak, kau sedang bergerak. Bila kau dah banyak bergerak? Bila kau dah banyak bergerak? Hei! Lepas tu apa yang harus saya lakukan? Okay, so 5 biji telur ni. So tak kat sini. Cuci lagi 5. Cuci lagi 5 telur.
5 tu terus masukkan ke dalam tu, pecahkan. Masukkan dalam ni. Hey! Pecahkan! Oh. Hey, inilah dia bila tukar masak, masuk dekat dunia baking, telur jadinya. Ha, satu biji. Masak tak ada pecah telur ke? Ha? Masak tak ada pecah telur. Dia, itu telur, dia rebus. Dua. Oh. Ha, lepas tu telur, korang wajib menggunakan telur grade A. Sebab kalau korang guna grade C, grade B, tak jadi gebu lah telur korang. Telur? Daging korang. That? Okay, lepas tu, kita masukkan 60 gram icing sugar. Ada ni bagus. No, saya dah siap timbang. Bagus, you rakan. Sebab ni saya pun jawab for the first time. Eva. Yes. Okay, masukkan. Maksudnya? Agak tinggi. 60 gram tu guys. 60 gram okey. Salah guys, 70 gram. Salah ke kat rakan? 70 gram. Ya, sebab semalam saya ingat kita lebih. Tapi Pak suka-suka lah kat saya dah jadi walaupun dia memudahkan. Ya, betul. Yang ini lebih fokus. Tapi saya yakin lah, rakan tak pernah fail. Ya. Vanilla essence. Ini banyak. Satu sudu kecil. Rakan cakap satu penutup ni. Profesional. Ya, penutup. Dari okay. Professional, tuang je. Okay. Lepas tu, masukkan overlap. Satu sudu besar. Settle. Kenapa rakan kali ni pelik? Oh, pelik? Ini bukan rakan. Rakan lain. Macam mana? Ya, awak ni. Awak selalu pakai, awak selalu jadi rakan. Rakan hari ni dah dewasa. Oh, iya ke? Satu sudu besar. Tak cukup. Besar lagi. Okay. Overlap. Masuk sekarang. Siapa suruh mengingatkan? Mesti tahu aku ingat tahu rasa kat tangan ni. Recall lah kami keluar clicking. Okay. Overlap ni apa fungsi dia? Overlap dia ialah untuk menggebukan kek. Overlap tu apa? So tak boleh baking soda? Lepas tu ambil mixer tu, buka speed paling tinggi selama 1 minit. Pakai kipas boleh tak? Okey, paling laju. Apa yang kau mahu? Semua aku beri. So lepas tu dah boleh masukkan 2 sudu susu tepung dan juga masukkan 65 gram. Betul ke 65 bukan 70 lagi? Tak. 65 gram tepung penaik. Semua? Ya, semua. Sip, self raising flour. Yes. Okay. Dan juga 2 sudu susu tepung. Satu. Satu. Lagi satu. 2. Sini. Cukup. Okay, pukul selama 7-8 minit. Pukul. Kita buat jam tu. Tak kena high speed ice. Sampai dia betul-betul ikat. Amin. Kena ini doya. Ramalan kita. Close up. So texture dia haruslah begini. Likat, okey? Nampak, likat dan ringan. Dia kena macam tu. Yang butter tadi dah disejukkan tu, masukkan sekarang. Sejuk ke dicair? Dah disejukkan juga. Dah dicair masuk sejuk. Masukkan sekarang. Sekarang masuk gaul rata-rata. Oh, sebenarnya dia boleh pakai mixer ke tak? Sebenarnya pakai mixer tapi lupa. Tak, yang tadi pakai mixer, yang ni tak boleh pakai mixer tau guys. Yang ni kena guna ni je. Spatula je. Yes. Menarik guys, nampak ya gebu. Apa function butter ni? Butter ni untuk mencantikkan lagi kek tu. Lepas tu baru dia ada macam berminyak-minyak sikit. Rasa dia butter dia unsalted butter ke yang salted butter? Kalau boleh yang salted. Okey, baru dia ada rasa masing-masing sedikit. Yeah. Nampak tak aku bagi info lagi kat orang? So sekarang awak kena alihkan sedikit untuk jadikan dia punya tampak coklat kat dalam ni. Ya. Okey dah. Jangan pergi pada ni. Omega C. Nanti yang tu sikit. Sikit. Okey dah. Okey.
Sok emalku banyak. Satu sulu besar. Satu sulu besar emalku. Kalau kata orang pakai ni, kalau kata ini tak ada, boleh tukar yang ni ke? Yang brand apa ni? Brand yang kecil tu ke? Oh. Coklat? Sebenarnya emalku ni ada kecil. Tapi saya beli yang besar. Cuba kan saya suruh. Korang beli yang kecil je tau. Sebab yang kecil habis. Kalau tak jumpa, boleh minta Zara sikit. So ini untuk cantikkan dia nanti. Oh. Okay. Dah. Dah cikgu. Cikgu ada ni cikgu. Okay. Lepas tu masukkan untuk perhiasan nanti ke atas kita nak buat corek-corek tu. Dalam dua sudu gitu lah. Wow. Itu pun wow. Kan baik kita masuk pun wow. Loyang. Saya dah letakkan dia punya apa? Butter. Pepper. Pepper and pepper. Dengan butter supaya tak melekat. So sekarang tugas awak masukkan dulu yang coklat ni bagi dia rata bawah tu. Saya dah putih penting. Ha, apa senang? Kau guna shape tu? Okay. Rasa macam tak sekejap je. Sekejap dah siap, dah siap. Saya benda-benda gini saya memang perlu duit je. Jangan jadi macam mereka, okay? Saya dah bagi resepi ni, tolong. Tolong, okay? Tapi siapa yang nak buat bisnes, tak boleh buat bisnes. Haa, bisnes okey lah. Makan sangat ketul, korang beli je. Jadi ke tak? Ada orang tak boleh buat bisnes. Susah nak buat tapak kuda ni. Kena lalak kandang dia. Beli je. Ya, setuju. Kalau nak buat bisnes, boleh buat. Tapi kalau buat sendiri kan effort. Kalau nak buat ni, tim buat. Saya nak beli, tim beli. Beli. Ustaz nak makan satu, nak buat hilang kegunaan, beli. Letak rata-rata tulisan yang sini sikit. Tapi jangan nak ratakan tu, jangan sampai terkena yang bawah. Atas saja. Macam tu lah, tangan orang masak. Besar weh, Oyak. Satu loyang ni. Kalau punya apa ni? So kalau jadi, kita akan jual yang first ni. Apa diorang ni? Kalau jadi, memang jadi. Saya yakinlah. Ini resipi saya kot. Kalau jadi cantik, kita akan jual yang first ni dengan harga sama mahal. Sebab ini, this is the first time cikgu buat. Kalau jadi, first memang jadilah. Ya, orang boleh pilih garis kuning. Cari garis je. Jangan terlampau rapat, jangan terlampau. Cik ini, buat tanda. Buat tanda dulu, betul tak tebal tu. Okey. Saya tak pakai gigi, saya tu siap dah. Wow. Dah siap kerja ni? Buat design. Sini eh? Dia tak boleh... Rampai sikit, rampai sikit. Ha? Rampai sikit. Dia tak boleh... Bila diam ni baru dengan nafas ibu mengandung. Tandu, lepas tu. God, tak sabar ni. Lepas tu. Setkan 160. 160 guys. Setengah jam. Setengah jam guys. 160 setengah jam guys. Api atas bawah, okey? Api atas bawah guys. Okey. Memang paling buat kerja. So inilah hasil kek kita. Tak ada tepi gebu kan? Yeah. Gebu ke tidak? Okay, so sekarang Echa belah tengah. Alright. Kita terbalikkan dia. Macam ni. Gitu. So separuh letak Nutella, separuh letak ni. Crunch. Yeah. Cepat, go. Kita nak letak macam ni. Coklat. Tak boleh sebab tepi kena gulung. Oh. Yang tiket-tiket tapak kuda ustaz tu letak banyak. Masya Allah.
Kita letak dalam keadaan. Masya Allah. Kita letak berapa banyak? Tak, sebabnya jodoh. Kita letak banyak. Wow. Dah sah, pecah. Naris lah. 1, 2, go. Kerja. Wow. Okay. Lepas tu kita akan masukkan dalam peti ais. Tak payah gulung-gulung tepi ke? Gunting kot sikit. Panas kan? Okay guys, so inilah hasilnya. Kita akan letakkan dalam peti ais. Cantik kan hasilnya? Ah, dalam peti ais selama 3 jam untuk dia set keras. So, sekejap lagi kita akan makan lepas 3 jam. Yeay. A few moments later. Go. Dah ready? Sudah. Selepas 3 jam. Ta-da! So dia akan jadi set macam ni dan dia akan keras, okey? Okey, let's potong. Buka dia dulu eh. Supaya dia punya coklat tak terkumpul. Kena buka dulu ke? Yelah. Kita potong. Tengok. Ooooooh. Dia sebenarnya macam Swiss roll kot. Macam cakap dalam Facebook. Wow, cantik dinai. Okey, potong. Eh, tapak aku dah macam ni. Haa, betul. So, macam mana tapak aku dia tu? Potong tak? Saya yakin dengan kek saya menjadi. Eh, hey, kita orang yang buat. Kau biarlah saja. Biarlah saja saya menjadi. Saya akan review jujur. Kalau tak sedap, tak maaf saya walaupun 4 jam, 3 jam. Tak sebab coklat dalam dia. Oh, okay, saya. Wah. Wah. Tak ikut tau. Tadaaa. Cikgu, cikgu, kenapa tapak kuda dia tak betul-betul kau cacat ke kuda dia? Tengoklah kuda ni. Okey, cuba dah boleh rasa. Makan dulu siapa? Ini kuda fun run. Awak makan yang tu? Oh, jangan. Tak boleh rasa yang cantik eh. Cuba rasa. Okey, rasa dulu. Eh, rasa dah sama-sama. Sila, sila. Dengar tak? Kenapa diam? Diam! Diam? Sedap tak? Dah! Ya, kita berjaya! Kita berjaya! Oh my god! Kau nak suka sebab kenci-kenci gitu? Dia tak terlalu manis. Cakap sedap, malu pula. Sedap tak? Dia boleh fikir macam mungkin macam kek cheese yang dekat sushi tu. Tak percaya dengan saya kan? First time Zara buat jadi. Oh, oh. Tapi kan saya mula-mula saya dengan coklat dengan macam-macam benda macam refe no. Tapi dia sedap. Combination dia sebab dia crunchy. Hey, kau yang buat. Kau biar lah hanya saya yakin dia memang sedap. Kau habis. Makan. Ada banyak lagi kat dapur. Sila. So senanglah nanti kan time raya saya tak payah nak beli kek kat luar sebab saya boleh buat kek sendiri untuk hidangkan kepada tetamu. Sepak tu. So kan jangan lupa dapatkan dekat Chicky Foodie. Hah? Tak ada. Tak ada. Jangan kuning. Sedap ni, sumpah. Saya kan. Apa yang crunchy ni? Macam? Nestum. Ah, Nestle ni kemudian saya awal-awal nak tak saya macam benda ni saya campur, saya tak suka benda-benda. Tapi sekarang dah berterima lah. Okay. So saya bagi 10 per 10. Yeah. So resipi ni saya kasih 12 per 10. So korang? Kalau banyak-banyak pun buat lah saya. Tapi untuk makan dia ngam-ngam tu sebenarnya. Tak kalau banyak ni paha aku rasa. Betul, dia sebenarnya gini je, tak payah buat banyak. Dia pun dah ngam. Yang orang kata macam melimpah-melimpah tu bagi saya tak suka. Sebab terlalu banyak. Mungkin selera orang lain selera lain juga. Mungkin orang jenis yang kok manis kayak banyak macam itu, who knows. So korang boleh buat sendiri kat rumah. Kita orang punya cara tadi memang sangat mudah. Ya. Yeah. Okay? Kalau nak barang-barang murah pergi beli ke Eco Shop je, insyaAllah semua dapat. Yang penting resipi ni saya pun dapat lagi tu. Betul juga? Ya ke? Tapi saya tak ingat nama dia apa. Tapi thank you so much kepada yang membeli resipi itu. Tapi inilah dia hasil dia. Beri kata pukul untuk semua. Ya! Kita berjaya guys, kita berjaya. Yeah. Sebaliknya aku nak esok dengan kawan-kawan aku.
kau bagi semua. Tak payah nak bergantung dekat ni. Dekat TikTok pun tak payah dah. Haa, bergantung kat Cikidot. Haa, bergantung kat Cikidot. Dia Cikudi. Macam saya nak buka. Nak buka beg kuning. So, jangan lupa follow Instagram kita semua di bawah. Korang ada ada menarik untuk buat konten, korang boleh komen kat bawah ni. Dan kalau korang masih lagi belum subscribe Cikidot channel, korang boleh tekan button subscribe. Jangan lupa untuk klik button untuk dapatkan notification video-video baru kami. And jangan lupa untuk klik button all, paling penting, untuk dapat sekali update-update tentang video kita. Betul tu. So guys, kalau korang tak tekan lagi button subscribe, korang boleh tekan button merah ni juga dalam masa 5 saat, 5, 4, 3, 2, 1. Bye! Bye.